Fasal-fasal 1 hingga 60. Fasal-fasal 1. Ya, Yang Muhammad Bruas. Terima kasih, Dato' Sri Timbalani Petua. Saya nak dapat penjelasan tentang fasal 2P yang dikatakan a voluntary arrangement under this act shall cease upon the death of the debtor. Maksud, adakah masalahnya ialah seseorang itu meninggal dunia, biasanya kalaulah ada harta yang ditinggalkan oleh beliau selepas this voluntary arrangement has been made, adakah semua tanggungjawab di bawah voluntary arrangement itu terbatal? Maksudnya kalaulah sebelum dia meninggal dia dapat loteri 2 juta ataupun ada ibu bapa dia yang meninggal, dia boleh dia mendapat harta daripada ibu bapa mereka, adakah harta itu boleh terus diberi kepada anak-anak mereka tanpa menjelaskan hutang kepada pemiutan di bawah voluntary arrangement ini? Itu nombor satu. Dan seperti yang saya katakan tadi berkenaan dengan automatic discharge tadi, saya cadangkan kalau kerajaan nak bagi a voluntary automatic discharge di bawah akta ini, yang saya bantah, saya kata saya tak setuju kerana tanggungjawab untuk membayar ini mesti berterusan sekurang-kurangnya 5 tahun di bawah undang-undang yang sedia ada. Kalaupun kerajaan nak melepaskan secara automatik dan di bawah Seksyen 35(1), semua hutang di bawah kebankrupan itu tidak perlu lagi dibayar selepas 3 tahun. Kerajaan juga patutlah meminda menambah satu seksyen di mana penjamin sosial juga dilepaskan daripada tanggungjawab untuk membayar. Kerana ianya nampak pelik kalau principal debtor bankrupt itu dibebaskan daripada membayar, penjamin kepada beliau mesti bertanggungjawab, harta boleh disita lagi, sungguh pun tak boleh jadi bankrupt kerana the anomaly itu tak masuk, nampak tak logical. Dia yang hutang dia bebas sampai bayar, tak ada tanggungjawab lagi selepas dilepaskan selepas 3 tahun, tetapi penjamin sosial berkenaan masih perlu membayar. Jadi lagi baik jadi bankrupt daripada tidak jadi bankrupt. Harap dapat penjelasan daripada pihak kerajaan supaya keadaan yang lebih adil dapat diwujudkan kepada penjamin sosial. Ya, tak ada lagi bangun. Sila Yang Amat Menteri menjawab. Saya nak tunggu jawapan. Berkenaan dengan isu tentang yang meninggal dunia tu, tidak timbul isu voluntary arrangement kerana individu yang telah meninggal dunia tidak boleh memberikan cadangan penyelesaian. Maksud saya tanggungjawab di bawah voluntary arrangement yang dia buat semasa dia masih hidup, adakah ia mengikat estate ataupun harta pesaka si mati itu? Kerana kalau ia sebenarnya ia mestilah mengikat untuk berlaku adil kepada sepemiutan yang perlu setuju dengan ansuran yang mungkin dia setuju bayar, dan mungkin ada arrangement untuk bayar dalam 5 tahun. Dalam 5 tahun itu beliau menjadi kaya kerana mungkin ada ibu bapa yang meninggal, dia mendapat harta hartanah yang lumayan, mestilah bayar kepada sepemiutan sebelum kita meminda milik hartanah tersebut kepada anak dan isteri beliau. Mengenai Seksyen 2P, voluntary arrangement under this act shall cease upon the death of the debtor, harta si mati tidak tertakluk kepada ketua pengarah insolvency
kerana ia masih bertaraf bertaraf pada penghutang dan bukannya kepada bankrupt. Ini saya dimaklumkan jawapan ini, Yang Berhormat. Kalau boleh repeat again, sorry I don't get the last sentence. Mati tidak tertakluk kepada ketua pegara insolvensi kerana ia masih berstatus penghutang dan bukannya bankrupt. Itu jawapan yang saya diberi. Maksudnya, dan bukan bankrupt. Kalau seorang bankrupt itu mendapat harta pada masa sekarang, kalau setahu saya, sementara waktu, maksudnya seorang bankrupt itu dia mendapat gaji bulanan, dia perlu membayar secara bulanan kepada kepada pengarah insolvensi untuk bayar kepada pemihutan. Dan kalau mungkin dalam voluntary arrangement ini ada satu skim untuk bayar si pemihutan. Jadi kalau tiba-tiba dia dapat hartanah daripada ibu bapa yang meninggal dunia, ikut undang-undang yang sekarang ini, kita mesti gunakan wang yang dia dapat ini untuk membayar si pemihutang kerana ia masih hutang kepada si pemihutang. Tapi kalau dengan pindang ini, a voluntary arrangement under this act shall cease upon the death of the debtor, adakah tanggungjawab kepada pemihutang itu pun hangus? Ada perbezaannya, perbezaannya. Jadi kalau dia hangus, maksudnya tak payah bayar lagi. Kalau apa undang-undang yang sedia ada ini, kalau dia dapat hartanah, dia mesti terus bayar. Jadi sebab itu saya rasa adakah ini perlu ataupun apakah keadaan dari segi undang-undang, supaya kita memperjelaskan di sini supaya peguam-peguam tak payah kerana ada perbezaan pendapat, needing a lot of appeal, memakan wang dan masa yang banyak untuk appeal to High Court, nanti Court of Appeal dan Supreme Court, Federal Court, memakan masa. Dan kita jelaskan di sini pinda yang perlu supaya tak ada keraguan. Harta yang terletak, harta yang hanya terletak kepada ketua pengarah insolvensi apabila adanya perintah kebankrapan, ya, sekiranya sudah mati, tindakan perkuasaan lain pada harta, maknanya sebenarnya proses ni macam kita tahulah tentang proses yang mahkamah, di mana bila seorang itu diperintahkan menjadi bankrupt, semua hartanya pergi kepada ketua pengarah insolvensi. Sekiranya seorang itu sudah mati, tindakan penguatkuasaan lain pada harta tersebut akan dibuat. Saya dimaklumkan di sini bahawa 2P tidak terpakai kepada individu yang bankrupt kerana 2P terpakai kepada penghutang yang belum dibankruptkan. Segala harta tertakluk di bawah insolvensi apabila seorang penghutang itu diisytiharkan bankrupt. Itu jawapan yang diberi pada saya. Ya, Tuan Speaker. Ya, fasal-fasal 1 hingga 60 jadi sebahagian daripada rang undang-undang.